terdapat dua soalan dalam satu. Jadi saya jemput Kubang Krian. Terima kasih, Tuan Ketua. Isu yang berlaku ini sebagaimana yang sebut oleh Ketarik, bukan isu yang kecil. Jangan lari daripada topik asal. Topik asal ialah terjemahan kepada istilah Hifzuddin. Kalau kita belajar kaedah bahasa Arab, istilah ad-din ialah hanya merujuk kepada Islam, bukan agama lain. Adapun istilah yang cuba diketengahkan oleh ulangat soal Hifzul Adyan oleh agama, memang dijamin dalam pembagian persekutuan, tak timbul masalah. Isu kita sekarang ialah mesti penghuraian dia menepati kaedah yang telah disepakati oleh para ulama. Dan setuju, saya setuju dengan Ketarikh bahawa menteri berkenaan harus membuat pembetulan atau melihat balik, ya, sebab isunya, implikasi kepada istilah ini sangat besar, ya, dalam konteks negara. Terima kasih. Terima kasih. Apa soalannya, Yang Berhormat? Soalannya ialah perlu penjelasan, dan saya mohon supaya kenyataan itu diperbetulkan dan jawapan harus jelas terhadap pembetulan tersebut. Terima kasih. Tuan Yang Ketua, saya faham apa yang dimaksudkan oleh Kubang Krian, sebab saya rasa memang portfolio kami ini sentiasa under attack dan sentiasa dicari kesilapannya. Yang Berhormat Kubang Krian. Nalah jawab macam tu, Menteri. Yang Berhormat Kubang Krian. Prasangka buruk. Yang Berhormat Kubang Krian. Ikut aturan. Apabila seorang Yang Berhormat bangun untuk menjawab, yang lain diamlah. Ya. Yang Berhormat Kubang Krian. Ya, silakan. Saya yakin bahawa Yang Berhormat Menteri dan portfolio kami yang menjaga hal ehwal Islam amat terbuka kepada semua bentuk dialog dan semua bentuk engagement. Silalah, kita bersedia untuk forum, dialog, engage dalam apa saja platform. InsyaAllah, dipersilakan. Terima kasih Yang Berhormat Kubang Krian.